4 daripada 12 kawasan berisiko tinggi atau KBT penyalahgunaan dadah yang diletakkan di bawah model projek Rintis Agensi Anti Dadah Kebangsaan atau AADK kini diisytiharkan sebagai zon hijau. Kawasan itu adalah Felda Keratung di Pahang, Lubuk Merbau di Kedah selain Sabak Bernam dan gugusan Felda Hulu Selangor di Selangor. Ketua Pengarah AADK Datuk Seri Zulkifli Abdullah berkata projek Rintis menelan belanja RM15 juta membabitkan kolaborasi 15 agensi itu akan melabuhkan tirai akhir tahun ini. Katanya setakat ini 4 kawasan berjaya dihijaukan manakala 4 lagi iaitu Kuala Kedah di Kedah, Setapak di Kuala Lumpur dan Batu Pahat serta Johor Bahru di Johor berada dalam zon kuning. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menghadiri program Lestari at Kuala Muda di pekarangan Masjid Jami Al-Hidayah Penaga Kuala Muda, Kepala Batas pada Khamis.